Dan sesungguhnya kami jadikan untuk neraka jahanam banyak dari jin dan manusia yang mempunyai hati tetapi tidak mahu memahami dengannya ayat-ayat Allah dan yang mempunyai mata tetapi tidak mahu melihat dengannya bukti keesaan Allah dan yang mempunyai telinga tetapi tidak mahu mendengar dengannya ajaran dan nasihat. Mereka itu seperti binatang ternak bahkan mereka lebih sesat lagi. Mereka itulah orang-orang yang lalai. Al-A'raaf 779 Ayat ni beri peringatan keras bagi orang-orang yang lalai mempelajari Al-Quran. Apa maksud lalai? Orang yang lalai adalah orang yang tak ambil kesah, tak ambil berat, tak serius, tak beri perhatian, dan selalunya manusia jadi lalai akan Al-Quran dan akhirat disebabkan sibuk dan lebih pentingkan hal duniawi. Perhatikan ayat sebentar tadi terdapat ancaman neraka. Bukan ancaman yang calang-calang, tetapi ancaman yang paling berat, yang paling bahaya dan yang paling sengsara. Semoga kita semua dilindungi. Dan apakah kesalahan manusia dalam ayat ini sehingga Allah mengelak mereka lebih sesat dari binatang? Ada hati tapi tak mahu memahami ayat-ayat Allah. Ada mata tapi tak mahu melihat dan membaca ayat-ayat Allah. Ada telinga tetapi tak mahu mendengar nasihat serta arahan Allah dalam Al Quran. Al Quran adalah kalam Allah. Secara hakikatnya Allah sedang berbicara dengan kita melalui Al Quran. Allah nak beritahu kita macam-macam perkara, ilmu pengetahuan, nasihat, teguran, berita gembira serta peringatan supaya manusia ni akhirnya berjaya. Seharusnya kita beri perhatian yang serius apa yang diperkatakan oleh Allah di dalam al-Quran. Apa perasaan kita kalau kita bercakap perkara yang penting pada seseorang tetapi seseorang itu tak mengendahkannya padahal ianya untuk kebaikan orang itu sendiri? Maka patutkah kita tidak mengendahkan al-Quran? Al-Quran memberi penawar, petunjuk, peringatan dan rahmat maka berbahagialah sesiapa sahaja yang mengambil al-Quran sebagai rakan pembimbing renungi hadis nabi sabda rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebaik-baik kamu adalah orang mempelajari al-Quran dan mengajarkannya riwayat al-bukhari maka jom kita jadikan diri sebagai seorang pelajar al-Quran dan kemudian apabila berkebolehan menjadi orang yang mengajar al-Quran pula mengikut tahap kemampuan masing-masing dalam hadis yang lain pula, Rasulullah saw bersabda, Bacalah Al-Quran kerana sesungguhnya ia akan datang pada hari kiamat sebagai syafaat kepada para pembacanya. Riwayat Muslim. Hari kiamat penuh dengan huru hara. Semoga Al-Quran akan datang pada hari kiamat memberi pertolongan pada hari yang tidak ada sesiapa pun yang dapat memberi pertolongan. Sebelum kita mempelajari asas tadabbur, fahamkan bahawa beriman kepada al-Quran adalah melalui empat perkara. Perkara yang pertama adalah membaca, iaitu melapangkan diri untuk membaca al-Quran atau diperdengarkan bacaan al-Quran atau kedua-duanya sekali. Al-Quran diturunkan dalam bahasa Arab. Tujuan al-Quran diturunkan adalah untuk menyampaikan mesej-mesej pengajaran. Sekiranya kita faham bahasa Arab, alhamdulillah. Sekiranya tidak Maka langkah seterusnya adalah membaca terjemahan al-Quran agar kita mengetahui apakah mesej yang hendak disampaikan. Perkara yang kedua adalah meneliti mesej dan fahamkan apa yang hendak disampaikan. Inilah proses tadabbur, meneliti ayat-ayat al-Quran untuk memahaminya dan diambil pengajaran umum daripada ayat-ayat tersebut. Ini dijelaskan dalam ayat 29 surah Saad 38. Al-Quran ini sebuah kitab yang kami turunkan kepadamu dan umatmu wahai Muhammad kitab yang banyak faedah-faedah dan manfaatnya untuk mereka memahami dengan teliti kandungan ayat-ayatnya dan untuk orang-orang yang berakal sempurna beringat mengambil iktibar Setelah memahami ayat, perkara atau kewajipan seterusnya adalah untuk mengamalkannya. Beramal bermakna melaksanakan apa yang diperintahkan dan meninggalkan apa yang dilarang. Beramal juga bermakna mengambil tindakan dan bukan berdiam diri setelah memahami ayat tersebut seperti diterangkan dalam surah At-Taubah ayat 105 dan katakanlah wahai Muhammad, beramallah kamu akan segala yang diperintahkan, maka Allah dan Rasulnya serta orang-orang yang beriman akan melihat apa yang kamu kerjakan dan kamu akan dikembalikan kepada Allah. Yang mengetahui perkara-perkara yang gaib dan yang nyata, kemudian ia menerangkan kepada kamu apa yang kamu telah kerjakan. at taubah 9105 Perkara yang terakhir, setelah mengamalkan suruhan dalam ayat al-Quran, perlulah pula untuk disampaikan-sampaikan kepada orang lain. Wahai Rasulullah, sampaikanlah apa yang telah diturunkan kepadamu dari Tuhanmu. Sebahagian daripada Al-Maidah 5:67. Maka dapat dirumuskan proses beriman kepada al-Quran adalah pertama adalah baca, kedua adalah fahamkan, ketiga adalah beramal dan yang keempat adalah menyampaikannya. Fahamkan empat perkara ini dengan baik agar dapat beriman kepada al-Quran dengan cara yang betul. Ketahuilah, tidak sama antara orang yang membaca al-Quran dan yang lalai kepadanya. Tidak sama pula antara orang yang hanya membaca dengan orang yang benar-benar memahami isi kandungan al-Quran dan sungguh tidak sama orang yang mengamalkan ajaran al-Quran dengan orang yang memahami tetapi tidak beramal. Sesungguhnya jadilah orang yang mengamalkan al-Quran dan setelah beramal maka hendaklah disampaikan kepada yang lain.